Kenapa you tengok saya macam tu? There's anything in my face? Actually, yep. Your face cut seems like a king. That's a good compliment. You tu bukan setakat face cut. You bagaikan bunga yang sedang mekar dan harum. Wah, wah, wah. What a cheesy compliment. But okay, I'll take it. I like. Allahuakbar, astaghfirullahalazim. Ya Allah, ya Tuhanku. Kenapa ni? Apa jadi? Ibu okey tak? Meh. Ni tolong ibu bangun. Ya Allah, ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Selalu-selalu ibu, hati-hati. Ya Allah, sakitnya. Oh, hati-hati, ibu. Hati-hati. Meh. Duduk dulu, ibu. Duduk. Tu, ibu terlanggar tu, ha. Kaki tersangkut kat alas kaki tu, ha. Tu jatuh. Ibu buat apa dekat dapur malam-malam ni? Dia nak buat kerja diam. Kenapa tak minta tolong ni? Eh, Syah tak pergi lagi. Umi ingatkan Syah dah pergi. Tak ada semangat pula tiba-tiba nak pergi interview. Entahlah. Syah rasa macam nak lari jauh dari tempat ni. Ya Allah. Syah nak tinggal Umi ke? Dahlah, Abi pun pergi dah tinggalkan Umi. Assalamualaikum.